Kedua, Nabi minta, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. Syukur dengan Allah. Siapa orang yang syukur, tuan-tuan? Tuan-tuan, dengan nikmat yang Allah bagi kepada dia, lalu dia bertambah dekat dengan Allah. Ini tanda orang yang syukur. Nikmat yang Allah bagi kepada dia, dia tambah hampir dengan Allah. Lalu orang pernah tanya, Ustaz, kita tengok orang jahat pun kaya, orang jahat pun senang. Ingat, pada Allah, harta ni bukan ukuran kebahagiaan seseorang. Tuan-tuan, ni pengalaman saya. Saya ramai jumpa orang yang kaya, tapi hati mereka resah. Ustaz, saya ada masalah ini, saya ada masalah ini. Tuan-tuan, apa gunanya harta yang banyak, pangkat yang besar, tapi hidup dalam kegelisahan dan keresahan? Kita nak dalam keadaan sakinah. Hati kita sentiasa tenang dengan Allah. Tuan-tuan, ada orang alim yang masuk neraka Allah, kena ingat. Ada orang kaya yang masuk neraka Allah. Ada orang yang baca Quran, tapi dia masuk neraka Allah. Ada orang yang bersedekah, dia masuk neraka Allah. Nabi kata, ada orang yang berjuang fi sabilillah dan dia masuk neraka Allah. Jadi siapa yang tak masuk neraka ni? Semua tempat ada peluang masuk neraka Allah. Dan siapa yang tak masuk neraka Allah? Iaitu illa tuqa. Orang yang bertakwa kepada Allah. Ketika seseorang ni ada ilmu, dia takut dengan Allah. Takut ni macam mana, tuan-tuan? Ada orang yang takut dia disebabkan dosa dan pahalanya. Kalau aku buat ni, Allah marah dan Allah tak suka. Tuan-tuan, kadang-kadang kita berkisahkan tentang amalan. Saya pergi umrah, saya pergi haji. Tapi mengumpat tak berhenti lagi ni. Tuan-tuan, Nabi kan cakap dalam hadis, orang yang mengumpat ni seluruh amalan dia Allah buang. Allah hapuskan. Tuan-tuan, saya nak tanya, dalam hidup kita, kita dengar buruk orang ni 1 orang ke 1000 orang? Tuan-tuan, dalam 1000 orang tu kita dah minta maaf belum? Kalau kita tak minta maaf, tuan-tuan, kat sana sangkut. Dekat sana kita tak boleh masuk syurga Allah. Selagi orang yang tidak maafkan kita ini, dia orang yang kita buka aib itu, dia tak maafkan kita. Di akhirat, utang dibayar dengan amalan. Dalam dunia, kalau kita utang orang, kita bayar dengan duit, sebab kita utang duit. Dekat sana, kalau utang duit, tolak amalan juga. Mengumpat, tolak amalan juga. Hasad, tolak amalan juga. Tuan-tuan, kita apa yang ada? Apa yang ada dekat kita? Imam Ghazali kata, satu hari 24 jam, bagi dengan 3. 8, 8, 8. 8 jam kita kerja. Yang ni memang betul, 8 sampai 4. Betul, cukup kita kerja. Kadang-kadang sampai OT. Lebih lagi kerja. 8 jam kita tidur, istirahat. Alhamdulillah, kita ikut 8 jam tidur, tuan-tuan. Sampai khutbah pun kita tidur. Kita tambah lagi, jadikan 9 ke 10 jam. Imam Ghazali kata, 8 jam ibadat. Baik. Kalau umur kita 60 tahun, bermakna
Kita dah buang masa tidur 20 tahun, masa cari duit 20 tahun, kita cuma ibadat 20 tahun. Itu kalau kita ada ibadat satu hari 8 jam. Kalau ada ibadat satu hari 8 jam. Itu tak tolak mengumpat lagi. Itu tak tolak hasad lagi. Itu tak tolak dengki sama-sama kita lagi, tuan-tuan. Itu tak tolak lagi silaturahim putus lagi. Tuan-tuan, lalu orang tanya saya, pernah orang jumpa saya, Ustaz, masuk syurga susah. Macam itulah Ustaz. Kalau macam tu, susahlah masuk syurga. Memang betul. Sebab Nabi kata, ramai ahli neraka daripada ahli syurga. Kita memang buat ibadat, tetapi kita masih tidak meninggalkan maksiat. Maksiat apa yang kita tak tinggalkan? Iaitu maksiat batiniah. Yang orang lupakan maksiat batiniah ini. Maksiat yang batin ini orang lupakan. Ujub, riya, sum'ah. Baru ni tuan-tuan, kita korban. Dan isu pengagihan daging korban masih tak selesai. Betul tak tuan-tuan? Kenapa tak selesai? Sampai 50 tahun tak boleh selesai. Salahnya, lembu tak cukup ke? Salahnya, sebenarnya kita jahat. Dan itulah jawapannya. Bukan masalah lembu dan bukan masalah daging. Masalahnya aku jahat lagi. Kita rasa kita baik, kita rasa kita salah. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala uji kita dengan sekilo daging, kita tewas. Agak-agak kalau Dajjal besok boleh. Ustaz, saya baca surah Kahfi. Memang betul Nabi cakap orang baca surah Kahfi selamat. Tapi yang selamat adalah orang yang tak kasih dunia, cinta dunia. Orang yang benar-benar beriman dengan Allah. Sebab yang ditawarkan oleh Dajjal itu makanan, emas. Kita baru sekilo daging dah tewas macam mana? Yang tewas ini baca Kahfi atau tidak, tuan-tuan? Yang tewas ini baca Kahfi atau tidak? Yang tewas ini baca Al-Mulk atau tidak? Kita nak baca Al-Mulk supaya kubur kita luas. Tapi kita ambil daging hak orang lain. Boleh luas ke, tuan-tuan? Boleh luas ke kita ambil daging orang? Memang kita baca Al-Mulk, tapi kita ambil hak orang lain. Agak-agak luas tak? Tuan-tuan, puluh tahun kita buat, tuan-tuan. Bukan hak kita, kita ambil, tuan-tuan, dan kita dah makan. Dan kita dah bagi isteri kita makan. Kita dah bagi anak kita makan. Daripada daging yang tidak dihalalkan. Tuan-tuan, benda ni dah masuk dalam perut. Buat baik senang. Tuan-tuan, buat baik memang senang. Baik tu jaga-jaga. Baik tu jadi kita orang syukur.